Pendatang haram dihambat, petualang dilepaskan. Suatu sindiket pemerdagangan manusia yang diterajui oleh seorang ahli perniagaan Bangladesh dengan kononnya memiliki hubungan politik dengan Kementerian Dalam Negeri meraih sekurang-kurangnya RM2 bilion ringgit dalam masa dua tahun daripada pekerja Bangladesh yang mencari kerja di Malaysia. Demikian didedahkan oleh satu siasatan yang juga menyebut setiap pekerja membayar RM20,000. Setiap seorang kepada ejen tempatan mereka yang kemudian membayar separuh daripada jumlah itu kepada sindiket itu untuk memudahkan kelulusan permit kerja dan tiket penerbangan ke Malaysia. Difahamkan bahawa sejak akhir 2016, lebih daripada 100,000 pekerja Bangladesh telah dibawa masuk ke negara ini di bawah sistem ini. Manakala lebih daripada 100,000 ribu menunggu giliran mereka. Lapor Desta Online 22 Jun 2018. Akbar itu juga mendakwa ahli perniagaan yang bergelar Datuk Sri itu adalah dalang di sebalik penipuan perdagangan manusia yang teratur dan disahkan berjuta-juta ringgit. Kerana pengaruh politiknya yang kuat di Malaysia dan Bangladesh, Ahli perniagaan tersebut berperanan penting dalam mendapatkan kedua-dua negara menandatangani Perjanjian Kerajaan ke Kerajaan pada tahun 2016 dengan hanya 10 syarikat dari Bangladesh yang berhak untuk mengambil pekerja asing untuk Malaysia. Perjanjian itu akhirnya mengenepikan kira-kira 1,500 ejen perekrutan di Bangladesh. Laporan itu menyebut sumber mendakwa walaupun mengenakan caj yang tinggi sebanyak RM20,000. Sebenarnya keseluruhan proses dari dokumentasi sehingga pengangkutan pekerja ke Malaysia menelan kos kurang daripada RM2,000 seorang. Justru Datuk Sri berkenaan semakin kaya dan pembantu rapat serta rakan perniagaannya hidup mewah, kata sumber itu. Bukan itu sahaja, ada majikan didakwa terpaksa membayar komisen RM1,500 bagi setiap pekerja yang diambil. Bagaimanakah majikan mahu dipaksa melepaskan pekerja asing mereka jika keadaan ini berterusan? Inilah yang harus menjadi keutamaan Kementerian Sumber Manusia daripada bertelaga dengan pemilik restoran tentang isu tukang masak warga asing. Bagaimana pekerja asing terus-menerus membanjiri negara ini sedangkan kerajaan berkata mahu mengurangkan bilangan mereka? Kementerian Sumber Manusia tidak boleh berfungsi macam kepuk padi, bersendirian di tengah sawah digunakan secara bermusim. Kementerian Sumber Manusia harus bertindak secara kolektif dengan Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Kesihatan dan Kementerian Pendidikan dalam menangani isu modal insan ini. Layanlah pekerja seperti manusia, bukan bahan dagangan. Tidak kira sama ada pekerja asing itu bekerja di restoran mewah, syarikat korporat, tukang masak gerai, tukang tolak troli di pasar raya. Mereka adalah manusia. Setiap kementerian memainkan peranan mereka mengikut spesifikasi bidang kuasa yang dipegang oleh mereka. Justru pertindihan kuasa dapat dielakkan. Jika kemasukan pekerja asing dijalankan mengikut tata kelola yang betul, tidak timbul soal tukang masak berpenyakit atau restoran yang penuh dengan pekerja warga asing yang dibawa masuk secara haram. Benar, nasi ini dimasak oleh kerajaan pimpinan AMNO, Barisan Nasional yang sudah menjadi bubur. Telan dahulu sementara menunggu nasi baru dimasak atau buang sahaja bubur itu. Di sini kebijaksanaan seorang menteri itu dicabar untuk menghasilkan dasar yang boleh diguna pakai untuk membina semula negara ini. Tidak guna jika hanya pendatang haram yang dihambat sementara petualang negara dilepaskan. Rakyat memerhati. Eh. Hai. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau